Okey. Assalamualaikum. Salam sejahtera guys. Okey. Hari ni kita nak berkongsi sikitlah. Berkenaan dengan dua kayak, dua jenis kayak guys. So, kita tengok belakang ni. Ada dua jenis kayak. Satunya kayak MAG M1, satunya MAG M2. MAG M1, MAG M2. So, hari ni kita akan review. Kalau boleh kita akan full review lah. Kita cuba buat full review untuk dua jenis kayak ni. Apa yang kelebihan yang ada, apa kekurangan yang ada. So, stay tuned. Alright guys, buat sikit. Okay guys, sebenarnya macam ni, kayak fish ni banyak model sebenarnya. Banyak model. Okay, so yang ada hari ni, yang kami akan review ialah dua jenis kayak saja, iaitu keluaran MAG. Satu ni yang first model MAG keluarkan, dan sekarang ni dah tak keluar lagi dah. Dah discontinue, MAG dah tak masuk dah M1 ni. Dan satu lagi kayak yang tengah hot sekarang ni, yang MAG selalu keluarkan, yang sampai sekarang ni pun dah container 26. Ini yang MAG M2 lah. Jadi, so hari ni kita akan review dua jenis model kayak MAG ni. Okay, pertama kali M1 dan M2. Kat mana kelebihan dia, kat mana kekurangan dia. So, yang MAG M1 ni, okay, kalau tuan-tuan nak dapatkan model ni, boleh, ada lagi. Tetapi bukan dibawa masuk oleh MAG. Tetapi tuan-tuan boleh cari dia model kayaking 10. Sebab sepanjang ada 10 kaki. Kayaking 10 memang dah memang selalu ataupun masih lagi keluarkan model inilah. So kita akan tengok bentuk ataupun anatomi kayak untuk kedua-dua jenis kayak ni. Alright. So kita akan go through lah satu persatu, okey. So boleh pilih. Nanti boleh pilih. Kalau nak beli yang mana, boleh buat justify sendiri lah. Kat mana ya, kelebihan dia, kat mana kekurangan dia. Jadi kalau perlukan bantuan, consultation ataupun perlukan lebih maklumat, boleh rujuk pada kami. Boleh check pada description untuk nombor kontak atau sebagainya. Okay, jadi di MOS ataupun Majlis Order kami welcome. Kami mengalulukan pertanyaan sekiranya perlu sebarang perkongsian berkenaan dengan kayak fishing. InsyaAllah kami akan cubalah untuk satisfykan ataupun untuk memudahkan urusan anda untuk mendapatkan kayak fishing ni. Sebab kayak fishing dah jadi trend sekarang ni kan, so kena follow the trend lah. Alright, so tanpa buang masa, check it out satu persatu kayak M1, M2. Okay guys, kita boleh tengok keadaan overall lah dua jenis model ni. So kat depan ni pun dah nampak beza hash dia, hash M2, hash M1. Tapi kedua-duanya masih berbentuk bujur lah. Ok, dan pedal drive system masing-masing menggunakan pedal drive system. Ok, so pedal drive system, seat jenis seat stadium. Kedua-duanya ada seat stadium. Ok, yang ketara sikit adalah berkenaan dengan body lah. Ok, berkenaan dengan body. Body jenis M1 dia agak licin, agak nampak smooth lah. Smooth, dan dia punya kata kata kalau bahasa saya lupa istilah depan ni, muncung dia lah, tapi muncung dia lebih lebih aerodinamik lah, lebih aerodinamik sikit. Cuma yang berbeza dengan M2 ni, dia punya depan dia macam belah air lah. Ok, alright. Jadi yang lainnya tentang body ialah, kalau ikutkan body M1, M2 ni, ok, body M1 tu, perbezaan antara M1, M2. M1 ni ketinggian dia ataupun ketebalan badan dia ialah 2/3 daripada M2. M2 kalau tak salah dia 30 cm lebih. Okey, ataupun hampir satu kaki lah. Okey, lupa nanti description boleh tengok kat bawah lah. Okey. Alright. Jadi M2 lebih tinggi daripada M1. M1 hanya 2/3 daripada ketebalan M2 saja. Alright. So yang lain ialah berkenaan dengan rudder. Okey, sistem rudder. Okey, sistem rudder M1 ialah sistem rudder di bawah lah, okay. Downstern dan fixed rudder lah. Yang ini rudder ni dah custom, dah dipanjangkan rudder ni. Biasanya yang baru dia hanya setakat ni je lah, setakat ni saja yang baru plastik. Ini dah tukar pada aluminium untuk lebih handling. Okay, dan dia punya controller rudder. Okay, controller rudder kat kiri. Cuma yang controller rudder dia, kalau kita nak ke kiri, kita boleh terus kepak ke kiri. Kalau nak ke kanan, dia terus ke kanan lah. Tak masalah, controller rudder dia. Okay, pedal drive system.
kat sini juga. Okay, tak salah, pedal drive system. Sama konsep dia, just konsep pin. Sama macam konsep M2, pin juga. Okay, alright. Dan, okay, untuk M1 kita akan review M1 dulu. Okay, satu per satu daripada depan. Ini adalah sistem hatch dia. Hatch dia jenis clip untuk open. Okay, kalau nak tutup, tutup. Okay, nak buka. So, dia ada ruang simpanan kat sini lah. Okay. Dan untuk M1 ni, hatch dia sepenuhnya seal dengan getah ni. Ada sekeliling ni. Ini untuk menghalang daripada air masuk. Okay. Dan kena ingat untuk M1 ni, kalau dah lama guna, benda ni akan jadi wear and tear. So macam ni dah putus. Okay, kat sini ada putus. So kalau boleh tuan-tuan kena hati-hatilah berkenaan dengan sistem hatch ni. Sebab apa? Bahagian yang paling awal sekali akan kena ombak ialah bahagian depan hatch ni, M2. Seterusnya berkenaan dengan hatch MAG M2, hatch depan MAG M2. Okay, hatch depan dia design dia agak kedap lah. Okay, sebab apa? Tengok ni, kalau tengokkan ni, dia punya tepi dalam hatch ni. Okay, dia agak kedap air. Jadi insyaAllah air susah nak masuk lah. Kalau kita tutup betul-betul, insyaAllah air susah nak masuk. Kecuali kalau dah lama sangat, so kena wear and tear ni. Kalau ada wear and tear, kena seal lah bawah ni. Okay, kena seal, buka skru, seal bawah ni supaya air tak masuk lah. Sebab ingat hatch depan ni ialah bahagian yang pertama sekali akan kena ombak kalau kita lancar dalam keadaan ombak tinggi lah. Kalau comparekan hatch depan MAG M2 dengan M1, okay, kalau comparekan dua ni, okay, nampak lah M2 lebih besar berbanding dengan M1 punya hatch, dan storage dia lebih besar. Kebanyakan untuk camping memang saya akan gunakan M2 lah, sebab kat dalam ni boleh masukkan lagi lah. So ini ialah wiring yang saya gunakan untuk apa, cabling bagi power supply dan juga lampu M2 lah. So ni dalam, dalam dalam M1 agak kecil lah. Dan dia punya bekas ni pun, dia punya net ni pun kecil berbanding dengan M2. Itu hatch lah. Okay, alright, seal. Pastikan seal betul-betul guys kalau naik nanti. And then dia punya konsol, konsol tengah M1 hanya satu layer sahaja. Okay, konsol tengah M1 satu layer sahaja. So nak bubuh barang pun boleh letak dan ni je. Alright, secara ringkasnya macam itulah konsol dia. Dan dia ada lagi satu hatch kat belakang, round hatch. Okay, round hatch ini pun kedap air, tak ada masalah. Ada seal kat tepi ni untuk elakkan air masuk. Dan kat dalam ni bolehlah bubuh nak letakkan apa, gewang ke ataupun nak letakkan barang sering. Tapi kena ingat hatch ni kena sentiasa seal dan tutup supaya untuk mengelakkan air daripada masuk. Okay, untuk mengelakkan air daripada masuk. Okay, kalibahan kat sini. Okay, stadium seat dia agak rendah sikit berbanding stadium seat M2. Tetapi kelebihan seat dia ni, bila kita okay, so kita turunkan habis seat dia ni. Okay, dia okay, satu betul habis, satu lagi dia boleh kepak sampai ke depan. So nak simpan ke apa, senang. Okay, nak simpan ke, senang lah. Dia boleh teruskan habis ke depan. Okay, so scuper rain macam biasa ada di kedua-dua jenis kayak. So kat lebih, lebihan kat sini ialah dia lebih untuk rod holder. Flush rod holder ada 3, 1, 2, 3. Flush rod holder ada 3 dekat M1. Dan satu lagi kelebihan di M1, dia ada handle kat luar. Handle M1 kat luar. So senanglah untuk angkat. Okay, dan dia hampir dengan permukaan body. So kita nak pegang pun senanglah. Okay, alright. Jadi seterusnya berkenaan dengan pedal, pedal tangan. Dia punya pedal gantung kat tepi sajalah. So pedal kat tepi ni kena lama-lama nanti dia punya baji cord ni akan wear lah. Okay, so kalau boleh kena selalu periksa berkenaan dengan baji cord ni, ataupun tuan-tuan boleh dapatkan clip untuk pasang pada body dan terus masukkan pedal drive ni, pedal hand pedal ni pada clip supaya pedal hand pedal ni tak jatuh masa lancarkan ataupun masa kena ombak sebagainya lah. Okay, dan ada troli.
Okay, memang package untuk kayak ini ni memang datang dalam troli lah. Okay. Dan untuk kayaking pun, kayaking memang masih lagi memberi ataupun dalam package yang diberikan ialah termasuk sekali dengan troli. Kalau tak salah saya lah, InsyaAllah saya sedar betul lah, memang ada lah. Okay. So itu M1 ataupun tuan-tuan boleh tengok kat sini, model ni sama macam kayaking 10. Kayaking 10 sebab dia 10 kaki saja panjang dia. 10 kaki saja panjang dia. Okay. Alright. So itu untuk M1. Dan kelebihan satu lagi dekat M1, dia punya kokpit dia ni. Okay. Dia dah memang siap-siap dengan kata getah lah. Tapi supaya kita tak licin bila kita dekat atas rayak ni, tak licin dan selesa lah. Okay. Rubber mat. Rubber mat. Okay. Dan dia ada rail kat atas ni. Ada rail. Ada rail kat atas ni. Kalau kita nak nak letakkan apa, kita punya fish finder, garmin sebagainya, boleh letak kat rail ataupun boleh letak kat sini. Boleh pasang kat sini, tak ada masalah. Ini satu spot khas untuk pemasangan alat-alat aksesori luar lah. Letak garmin, sama ada garmin fix ataupun garmin tu yang arm garmin sebagainya, tendusa, boleh pasang kat sini lah ataupun kat sebelah sana. Ok, and then untuk M1, untuk M1 ni dia tak ada spesifik tempat untuk tendusa. Ok, so itu masalah sikit kalau kita nak pasang tendusa. Ok, so masalah sikit untuk M1 ni sebab dia tak ada tempat khas untuk tenduser. Kita nak pasang tenduser pada sebelah bawah bandan, dia tak ada tempat khas. Okey, tak ada tempat khas. Okey, jadi tuan-tuan, kebanyakannya model M1 ni ataupun kayaking 10 untuk tenduser sama ada boleh pasang plug terus di belakang apa, konsol tengah ni, ataupun boleh pakai tenduser jenis arm. Arm tenduser yang akan letakkan tenduser di luar pada body dan just boleh plug and play ataupun boleh buka lah. Boleh buka, boleh cabut lah. Okay, alright. So dia ada satu lagi handle kat belakang. Okay, untuk handling kita senang sikit. Okay, kat depan ada satu handle untuk kita carry, bawa. Okay, itu M1 lah. Okay, untuk M1. So itu M1. Okay, next. Okay guys, next kita akan tengok the most, orang kata paling banyak lah kat Malaysia ni, model MAG M2 yang masih hangat di pasaran. MAG M2 ni yang saya rasa paling banyak lah, insyaAllah. MAG M2 jenis pedal drive ni yang paling banyak yang dimasuk, yang dibawa masuk oleh MAG ataupun MA Garena di Penang, saudara Amir Omar. Okay, so apa yang anda boleh dapat daripada package yang ditawarkan oleh MAG ataupun MA Garena di Penang ni ialah satu, the whole set, the whole set kayak sendiri lah. Okay, set kayak dengan dua rod holder. Rod holder kat depan ni saya tak pasang. Okay, ada dua rod holder. Okay, and then aksesori lain, ada kerusi, ada troli, ada hand pedal. Okay, so apa lagi, rudder system. Okay, dan itu saja aksesori yang diberikan ataupun anda dapat. Okay, yang lain-lain memang kena custom, kena buat sendiri, kena beli asing lah. Termasuk ataupun terutama sekali untuk fish fish finder holder ni memang kena beli asing lah. So yang ni saya ada pocket, net pocket untuk letakkan alat sebagainya, ni pun kena dapatkan asing. Okay, yang ni pun mount, top mount ni, mount bulat ni pun kena beli asing. Okay, jadi package dia hanya dapatkan pedal drive, set kayak, pedal tangan dan juga dua rod flush holder berserta dengan troli. Okay, itu untuk M1 lah, package yang dia berikan. Okay, so yang ini yang dikatakan sebagai rod holder. Okay, so kalau package MAG M2 ni didatangkan sekali dengan dua set rod holder ni yang kita akan letak kat depan. Okay, kiri kanan. Okay, ataupun yang ni boleh buka. Okay, letak kat mana-mana mount lah.
kat tepi, kat atas ring ni. Okay, so macam ni ada mount bulat. So boleh okay, boleh letakkan rod holder ni kat mana yang anda rasa sesuai lah. Okay, boleh lock balik, boleh letak dia, lock kat dia, lockkan dia kat mana-mana yang anda rasa sesuai. Boleh letakkan rod holder ni. Okay, sama ada kat depan, okay, kat depan tadi, ataupun sebelah sana, ataupun sebelah tepi anda. Tetapi kalau sebelah tepi ni, kena dapatkan dia punya mount ni lah untuk letak di tepi. Okay, mount ni tidak didatangkan sekali, kena beli asing. Dia kena beli asing lah. So, alright. So, dah ketatkan, so tak ada pula. So, yang ni boleh buka balik. Alright. So, kebanyakannya rod holder ni dia akan duduk kat tepi lah. Okay, sebab lebih senang untuk kita pegang, dan sekiranya lebih senang untuk kita uruskan lah. Okay, alright. Okay, untuk M2 kita akan tengok sistem M2 yang ada. Ialah sistem pedal drive. Okay, kekuatan kaki. Kayu kaki lah katanya. Pedal drive, kayu kaki. So, konsep dia sama. Kedua-dua ni pakai pedal drive. Dan kedua-dua sistem ni boleh tukar. Yang ni boleh masuk sini, yang ni boleh masuk sini. Sama saja jarak dia. Okay, tak masalah. Okay, dan yang keduanya berkenaan dengan model M2 ni. Okay, ni ada kosong tengah ni. Kosong tengah M2 ni, okay, diketatkan dengan tali baji, bungee cord. Dan dia ada dua lapis, dua lapisan. Okay, dua lapisan kosong tengah ni. Okay, kosong tengah dua lapis. So yang kat sini memang water seal. Kat dalam ni water seal. So kalau nak letak barang-barang yang tak boleh kena air, boleh gunakan kompartmen ataupun kosong tengah ni lah, yang betul-betul water seal. Okay, satu lapis kat atas ni untuk letak barang-barang yang boleh senang dicapai, macam nak letak gewang ke, ataupun nak letak yalah, macam-macam lah. Okay, alright. So, oi, ada cicak. Dah lama sangat tak turun guys. Okay, so untuk turunkan pedal drive memang kena buka konsol lah. Sama juga yang untuk M1, untuk gerakkan pedal drive nanti kena letakkan ataupun kena buka dulu konsol, baru turunkan pedal drive lah untuk kita lancar. Okay, so aksesori yang lain inilah untuk poket. Ini jenis mesh, senang nak letak barang-barang, letak apa, gunting, plier, fish grip, okay, sebagainya lah kat sini. Alright, so scuper kat depan ni, kat dalam ni, ataupun kat body, kat tengah body ni ada 6. Okay, kat sini 8. 1, 2, 3, 4 ada 8. Kat M2 ada 8. Kat M1 ada 6 saja kat body tengah. Okey, kat dalam body dah. Kat ada pun kat kita punya apa ni? Cockpit, punya cockpit body dia. Okey. So yang ni seat dia boleh baring habis. Seat dia boleh baring habis. Okey. Cuma dia tak boleh lipat. Okey, lepas lah sebab dia akan lock. Dia akan lock kat sini, akan lock, tak boleh lipat macam M1. So ini ada controller kat sebelah kiri. Kat sebelah kanan ada lubang untuk cup holder ataupun letak air lah, letak air. Okay, so kat belakang ialah kita ada ruang compartment. Kalau kat belakang M1 ada hatch, kat sini pun boleh dikira sebagai hatch juga lah. Hatch belakang ni kalau istilahnya dia panggil sebagai fish, live fish tank, nak letak umpan. Tapi kebanyakannya, kebiasaannya kita akan gunakan tempat ini untuk letak barang-barang simpanan kita, barang-barang kering lah, nak letak makanan ke, boleh gunakan bahagian kat belakang. Dan bahagian ni sentiasa ditutup dengan baji kot supaya tidak terbuka dan air susah nak masuk lah. Air susah nak masuk. This one, inilah rudder bagi M2. Okay, di mana rudder kita akan pasang sebelah belakang ni. Dan rudder dia, okay, saya lebih suka buka rudder ni sebab apa, nak transport senang. Handle dia lagi besar. Okay, dan bahagian belakang ni memang didatang khaskan untuk dulu model ni dengan baji kot lah, untuk kita ikat barang-barang di belakang ni, tak nak bagi jatuh. So dekat sini untuk M2 dia hanya ada dua rod flush rod holder. Dua flush rod holder sahaja. M1 ada 3, M2 ada dua rod, dua flush rod holder yang masuk dalam body lah. Okay, dan tambahan-tambahan lain ni ialah aksesori yang perlu dibuat sendirilah. Macam ni, yang saya buat ni ialah switch untuk lampu. Switch untuk lampu. Okay,
Ini pun dah lama tak guna, dah jam, nak kena spray balik. So untuk lampu lah, sebab aku kat sini ada lampu. Biasanya untuk malam dah pasang lampu. Okay, so okay, untuk M2 dia ada lubang untuk transducer. Walaupun lubang ni ditutup dengan scuper ataupun plug dia, plug drain plug ni kat sini. So kita boleh gunakan ruang ni, memang khas untuk apa, untuk transducer. So memang ada transducer place kat sini. So kita boleh terus masukkan transducer di bahagian bawah badan M2. Okay, so tak ada masalah, masuk je kat belakang, kat bawah ni. Sama ada kabel ataupun sistem kabel nanti nak buat kat atas ataupun nak masukkan dalam body macam jenis ni. So ini kami dah custom, masukkan dalam body, kabel semua. So tidak sabut di atas lah. So kalau rasa saya nak tebuk body, better buat satu sistem kat luar lah, ataupun kat tepi pun boleh. Okay, kat tepi buat wiring elok-elok, kabel semua boleh terus masuk pada transducer. Dan mungkin supply bateri duduk dalam hatch belakang lah, ataupun supply bateri letak kat dalam water seal box, waterproof box, tak bawah seat pun boleh. Okey, jadi kat belakang ni slot untuk outrigger. Outrigger boleh dipasangkan outrigger untuk kestabilan. Cuma kat sini yang ni saya custom untuk buat rod ataupun untuk stand kamera belakang lah, bagi recording semasa kayak fishing lah, masa tengah mancing. Okey, so itu secara detailnya untuk kayak MAG M2. Okay, so kita boleh tengok lah dari segi ketebalan. Okay, segi ketebalan dua model ni. Okay, and then handle. Okay, satu kilo handle untuk M2 ada kat luar juga, tetapi lebih di bawah lah. Okay, lebih di bawah dibanding handle M1 yang di atas. So senang nak pegang lah. Okay, kat depan pun dia ada handle, M2 ada handle untuk transport nak pegang pun tak ada masalah. Cuma okey, apa kat sini saya nak highlight ialah tentang size overall lah. Tentang size overall, panjang M2 ialah 10 kaki 7, panjang M1 10 kaki saja. Dan ketebalan M2 lebih tebal daripada ataupun lebih tinggi daripada M1. Yang ni dalam 30 cm lebih lah. Sorry, 30 cm lebih, satu kaki lebih. Yang ni kurang daripada 30 cm. Dan berat M2 37 kg, dan berat M1 lebih kurang dalam 30 kg. Ada beza sikit lah, ada beza sikit. Okay, M1 lagi ringan dan boleh angkat seorang lah. Kalau senang saya pun boleh angkat seorang. M2 boleh angkat seorang juga, tapi better angkat dua lah sebab berat 37 kg. Untuk handling better angkat dua orang lah, untuk transport atas kereta sebagainya. Yang tu boleh lagi kita uruskan seorang untuk transport atas kereta. Okay, alright guys. Okay guys, last sekali saya nak share berkenaan dengan satu kelemahan yang ada pada dua-dua model ni. Okay, satu kelemahan yang ada pada kedua-dua model ni, M2 dan juga M1. Okay, first sekali kelemahan M2, kat belakang ni dia ada lubang untuk anchor. Memang khas untuk anchor lah, sebab bentuk dia pun macam anchor payung yang ditutup. So boleh letak anchor kat sini. Cuma kelemahan dia ialah dia selalu menjadi tempat untuk bertakung pasir ataupun air lah. Itu saja. Memang sini susah air nak, air takkan keluar. Kalau air masuk, air akan bertakung kat sini. Macam ni kalau nak keluarkan dia, kena kena sengitkan badan dia ataupun tonggingkan dia lah, supaya air keluar dan bersihkan semua untuk simpan lah. Okay, itu M1 lah. Ketara, sorry, ini M2, ketara kat sini, badan dia kat sini. Alright, masalah air akan bertakung kat sini. Okay, yang kedua M2, M2 tadi, yang keduanya M1. M1 masalah dia ialah kalau cuba perhatikan, okay, kalau perhatikan keadaan badan dia ni, hash kat depan ni, okay, so badan dia kata tinggi di tengah. Jadi air boleh bertakung dalam badan pada kawasan ini, hanya kawasan ini. Ini yang masalah sikit. Okay, ini masalah sikit. Okay, alright. Okay guys, jadi sebelum terlupa, okay, so saya nak maklumkan kat sini ialah berkenaan dengan kapasiti ruangan belakang lah untuk kedua-dua kayak ni. Okay, so kat sini ialah cooler box
saiz 20 liter. Okey, kalau bawa saiz 20 liter dalam baku ni, saya ni saya lupa berapa, tapi biasa baku ni saya gunakan untuk trip-trip pendek lah. Okey, letak barang. Jadi untuk icebox ataupun gelombok 20 liter ni, ni belakang M2 just nice untuk M2 untuk 20 liter, dan boleh ikat dengan bungee cord untuk pastikan tak keluar lah. Okey, just nice 20 liter, dan mungkin ada ruang sikit lagi lah. Okey, jadi kalau nak ambil yang besar sikit pun ngam. Dan untuk 20 liter icebox dekat sini, jadi masalah sikit sebab ia akan ganggu sistem radar ni. Dan kat atas ni boleh letak lah. Okay, kat atas hatch belakang ni boleh letak lagi. Okay, cuma kena seal untuk tu lah. Okay, S-ball. Alright, itu untuk ruangan belakang lah. So, biasanya untuk S-ball saya akan gunakan untuk M2 lah, trip-trip M2, camping sebagainya. Tapi untuk M1, saya lebih suka gunakan kotak ni, box ni, baku ni. Okay, untuk M1 saya lebih suka gunakan baku ni. Okay, lebih nampak smart, dan mungkin boleh custom untuk letakkan rod holder kat sebelah tepi lah. Okay, jadi biasanya untuk trip-trip sebuah hari casting siakap ke, saya akan gunakan baku ni lah. Okay, so kita akan ikat baku ni guna bungee cord, seal dia, and then memang hatch belakang tak akan guna lah. Okay guys, jadi itulah untuk perkongsian ruangan compartment di belakang untuk kedua-dua kayak ni. Alright, so okay guys, so itu saja yang perkongsian yang boleh dikongsikan bersama untuk dua jenis model keluaran MAG, M1 dan juga M2. Okay, M1 itu. Okey, dan sekali lagi saya nak maklumkan kat sini, untuk M1 ni MAG dah tak keluarkan lagi, ataupun tak keluar masuk lagi lah. So sekarang ni dia hanya fokus pada model M2 saja. MAG hanya fokus pada M2 saja. M1 ni tuan-tuan boleh dapatkan yang jenis model kayaking 10. So kayaking ada kayaking 10, ada kayaking 12, bergantung pada panjang dia lah. 10 untuk 10 kaki, 12 untuk 12 kaki. So kalau nak tengok berkenaan review model kayaking 12, boleh refer pada video yang sebelum ni. Saya dah buat review Pedalcraft 12, sama sahaja model dia dengan kayaking 15. Okey, boleh review yang video sebelum ni lah. Okey, dan hari ni kita review dua model saja, M1 dan juga M2, ataupun kayaking 10 ini M2. Alright, so kalau ada apa-apa perlu pada penerangan yang lebih, boleh hubungi kami. So nombor apa semua saya akan letakkan di description. So kat MOS kita akan membantu, sedia membantu presentation. Sekiranya tuan-tuan perlukan penerangan berkenaan dengan model-model kayak fishing yang ada di pasaran, tak ada masalah sebab sekarang kita ada banyak pilihan. So ada banyak brand lagi. So insyaAllah pada masa akan datang, kita cuba dapatkan beberapa brand lagi untuk kita review dan kita buat perbandingan, supaya lebih tahu, lebih senang yang mana lebih baik dan yang mana kekurangan dia, yang mana ada kelebihan dia. Sebab semua jenis kayak ni ada masing-masing ada pro and con. So tak ada masalah. Yang penting ialah duit saja. Anda mahu bayar, anda boleh beli. Kalau anda nak laburkan lebih, insyaAllah anda akan dapat satu orang kata kepuasan dalam pembelian kayak yang lebih komplit. Ada banyak brand kat Europe, kat luar negara, ada Hobby, ada Old Town, banyak brand. Bergantung kepada kemampuan kita ataupun pemilihan kita sendiri. Ada duit, boleh beli, anda boleh guna. So antara model yang boleh digunakan yang sedia ada, kayaking 10, MAG M2 yang reliable, yang saya boleh cadangkan penggunaannya bergantung pada bajet. Okay, kedua-dua jenis pedal drive ataupun pedal kaki lah. Okay, alright, terima kasih lah kerana menonton perkongsian yang diberikan ini, dan terima kasih kerana support. Okay, yang InsyaAllah harap-harap perkongsian ini berguna kepada semua yang nak mengenali kayak fishing di Malaysia ni. Okay, sebab dah trend sekarang ni. Jadi yang harap-harap ini berguna dan dapat ni, dapat manfaat kepada semua. Alright, jadi jangan lupa like, share dan subscribe channel Boss Channel. InsyaAllah kita akan berkongsi lagi berkenaan dengan aktiviti-aktiviti lain
kita cuba review model-model lain, kita lah. Alright, ok, stay safe. Alright, jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum. You stole my heart of gold after my silver soul. Pastikan hash depan ni betul-betul seal supaya dapat elakkan daripada air masuk ke dalam body. Sebab kayak fishing ni tak akan tenggelam melainkan air masuk dalam body, itu yang boleh buatkan dia tenggelam.